Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia, mengeluarkan amaran hujan lebat berterusan tahap buruk di Terengganu dan beberapa daerah di Kelantan sehingga hari ini. Turut dikeluarkan adalah amaran tahap waspada di beberapa negeri. Menerusi kenyataan Met Malaysia, dalam jangkaan adalah beberapa daerah di Kelantan antaranya Tumpat, Pasir Mas, Kota Baru, Jeli, Tanah Merah, Pacuk, Macang, Pasir Putih dan Kuala Kerai. Amaran hujan lebat berterusan tahap waspada pula dikeluarkan bagi Pahang iaitu Jerantut dan Kuantan selain Gua Musang di Kelantan. Bagi amaran hujan berterusan tahap waspada juga dijangka berlaku di seluruh Perlis, Kedah dan Pulau Pinang serta beberapa kawasan di Perak berkuat kuasa esok hingga Ahad ini. Kawasan yang terbabit di Perak termasuk Kerian, Larut, Matang dan Selama, Hulu Perak, Kuala Kangsar serta Manjung. Orang ramai boleh mendapatkan maklumat cuaca terkini melalui laman web rasmi Met Malaysia dan aplikasi My Cuaca.